Pasukan penyelamat akui ombak kuat berserta arus deras menyukarkan mereka menaikkan dua mangsa yang lemas di Pantai Marang. Sebelum ini, masa lebih sejam diambil untuk menaikkan mayat Wan Nasyafuddin Wan Latif dan Naim Hariri Kamarudin. Jatuh hukum dalam kes berprofil tinggi mencerminkan institusi kehakiman yang berani sekaligus menjadikan tahun 2020 lebih baik dalam konteks membasmi rasuah, kata Presiden Persatuan Pemeriksaan Penipuan Bertaulian Malaysia, Datuk Sri Abah Sata. Pihak berkuasa Malaysia akan menyiasat lebih lanjut berhubung isu satu video yang dikatakan menghina Indonesia. Pada masa sama, Kuala Lumpur kutuk keras tindakan provokasi negatif yang cuba menjejaskan hubungan dengan negara jiran itu. Laporan penuh di saluran 501 Awani 745 dan astroawani.com.